Hai, Assalamualaikum semua dan salam sejahtera. Anda bersama saya Aida Kamalia dan jom kita lihat apakah berita teknologi yang menarik dari dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran telefon pintar terbaru daripada Realme di pasaran India, iaitu Realme U1. Telefon pintar ini membawakan rekaan skrin 6.3 inci IPS LCD dijana dengan chip Helio P70, memori sehingga 4GB RAM bersama ruangan storan sehingga 64GB dan menggunakan ColorOS 5.2 berasaskan Android 8.1 Oreo. Telefon pintar Nubia Red Magic Mars pula telah dilancarkan di pasaran China. Telefon pintar ini hadir dengan rekaan skrin 6 inci IPS LCD FHD+, dua butang kapasitif pada sisinya, dijana dengan Snapdragon 845, tiga pilihan memori sehingga 10GB RAM bersama tiga pilihan storan sehingga 256GB dan bateri sebesar 3800mAh. Rekaan telefon pintar Sony Xperia XZ4 pula telah tertiris ke arena web yang memaparkan rekaan pengimbas jap jari pada butang kuasa di tepi peranti dan tri kamera belakang sekaligus menjadikannya peranti terawal daripada Sony yang hadir dengan fungsi tri kamera ini. Telefon pintar ini juga dijangka hadir dengan rekaan skrin sebesar 6.5 inci. OnePlus pula dilaporkan bakal hadir dengan penawaran memori sehingga 10GB untuk peranti OnePlus 60 edisi McLaren mereka. Telefon pintar yang dijangka akan dilancarkan pada 11 Disember ini dan dikatakan bakal mengekalkan penawaran spesifikasi lain seperti model yang biasa dan storan bersaiz besar. Xiaomi pula minggu ini dilihat telah hadir dengan sebuah buku pintar iaitu 36 Note Smart Handwritten Notepad. Buku pintar ini membolehkan pengguna untuk mengubah kandungan yang ditulis padanya kepada salinan digital dan boleh menyimpan sebanyak 100 muka surat. Pada acara tahunan AWS reInvent tahun ini, AWS telah membuat beberapa pengumuman rasmi. Antaranya adalah berkenaan perkhidmatan AWS Ground Station baru mereka yang berkonsepkan Ground as a Service. Perkhidmatan ini membolehkan pembangun atau pemilik syarikat untuk memuat turun maklumat dari satelit dengan lebih pantas pada bila-bila masa ia diperlukan. Graviton yang merupakan chip pemprosesan berasaskan AEM juga turut diperkenalkan. Chip berasaskan 65-bit ARM ini dibina khusus untuk kegunaan perkhidmatan awam yang berlainan dari penggunaan komputer biasa dan Instance A1 merupakan yang terkini yang menggunakan chip Graviton ini. Selain itu, AWS turut mengumumkan perkhidmatan SageMaker RL yang membolehkan pembangun melakukan reinforcement learning dan penawaran sistem rantaian blok mereka yang tersendiri iaitu Amazon Quantum Ledger Database dan Amazon Managed Blockchain. Kereta lumbur miniatur iaitu AWS Deep Racer juga turut dilancarkan pada acara tersebut. Kereta lumbur ini hadir dengan pelbagai sensor yang membolehkan proses pembelajaran mesin dilakukan pada dunia nyata, menguji algoritma reinforcement learning pembangun dan pembangun perlu memprogram dari Amazon SageMaker RL untuk memberikan maklum balas terhadap simulasi bagi membolehkan algoritma tersebut dilatih. DJI Osmo Pocket telah dilancarkan dengan membawakan rekaan padat yang membolehkannya untuk disimpan di dalam kocek. Kamera ini direka dengan rekaan setinggi 4 inci bersama sistem penstabilan 3 aksis, sensor kamera 12 megapiksel dengan kamera video 4K pada kadar 60 frame per second, sambungan USB-C, micro USB dan lightning. Dalam arena teknologi tempatan pula, Lazada telah membuat pengumuman rasmi berkenaan kerjasama mereka dengan pihak Masing untuk mewujudkan platform untuk penjualan hartanah di laman e-dagang mereka. Pembelian ini boleh dilakukan bermula 10 hingga 12 Disember kelak dan pembeli akan menerima insentif sebanyak 5% secara eksklusif melalui pembelian di Lazada. Hasil kerjasama Petron Malaysia dengan WeChat Pay kali ini telah membolehkan Petron seluruh negara untuk menerima pembayaran nirtunai melalui WeChat Pay. Melalui fungsi ini, pengguna hanya perlu mengimbas dompet digital WeChat mereka untuk membuat pembayaran dan sudah boleh digunakan pada hampir 200 stesen minyak Petron. Maybank pula telah mengumumkan bahawa pihak mereka akan memulakan penggantian penggunaan SMS TAC kepada penggunaan Secure to You. Fungsi ini dilihat lebih mudah dan selamat berbanding penggunaan SMS TAC sekiranya pengguna ingin membuat pembayaran bil melebihi RM1,000 dan turut dilancarkan secara berperingkat bermula 1 Disember ini.
Bermula Januari 2019 kelak, pendaftaran Public Service Vehicle PSV akan dimulakan untuk semua pemandu perkhidmatan serupandu seperti Grab. Para pemandu akan diberikan tempoh sehingga 12 Julai 2019 untuk mengikuti kursus PSV sekaligus memposisikan perkhidmatan serupandu seperti perkhidmatan teksi dan memberi perlindungan kepada pengguna perkhidmatan berkenaan. DJ kini telah hadir dengan sebuah perkhidmatan mereka yang baru, iaitu DJ Wi-Fi. Melalui perkhidmatan ini, ia memulakan pengguna untuk berhubung ke rangkaian internet di lebih 277 lokasi seluruh negara dengan hanya melanggan pas ini. Perkhidmatan ini hadir dengan pilihan penggunaan mengikut masa, iaitu 70 sen untuk 30 minit, RM1 untuk 1 jam dan RM2 untuk 4 jam. Maxis telah menyatakan bahawa pihak mereka kini sedang bekerjasama dengan Apple untuk menawarkan sokongan eSIM pada peranti iPhone melalui halaman Frequently Asked Question FAQ mereka. Namun, tarikh kehadiran sokongan ini masih belum diketahui. Dalam arena aplikasi dan perisian pula, MyNews kini telah hadir dengan aplikasi rasmi mereka yang tersendiri. Melalui aplikasi ini, ia memulakan pengguna untuk menyemak promosi semasa dan menebus pelbagai kupon melalui ganjaran yang dikumpul. Bagi pengguna Mastercard, MyNews akan menawarkan hadiah percuma seperti Coke dan 100 Plus untuk pembelian melebihi RM10 melalui pembayaran Mastercard sehingga 31 Mac 2019 kelak. Facebook dilihat akan memperkenalkan fungsi untuk menapis sesuatu frasa, perkataan dan emoji yang berunsur kemakian, lucah serta keganasan. Fungsi ini membolehkan pengguna untuk meletakkan perkataan yang mereka ingin tapis sekaligus dapat menyelesaikan masalah buli cyber di kalangan pengguna. Sebelum mengakhiri pingguan aman seminggu ini, fungsi stories pada YouTube kini telah boleh diakses oleh saluran dengan sekurang-kurangnya 10,000 langganan. Story di YouTube ini juga akan disimpan selama 7 hari sebelum ia dipadam dan membolehkan penonton untuk meninggalkan komen dan fungsi tapisan komen pada story tersebut. Pihak mereka juga telah mengumumkan bahawa fungsi video annotation tidak akan dipaparkan bermula 1 Januari dan akan dibuang sepenuhnya bermula 2 Mei 2019. Jadi itu sahaja berita teknologi yang menarik sepanjang minggu ini. Jumpa lagi pada video seterusnya. Saya Ada Kamalia untuk Amans. Yosh!